Anda sedang mendengar Shock Podcast. Shock. Assalamualaikum guys. Anda sedang mendengar Celebrity Podcast bersama dengan saya Nabil Ahmad. Alhamdulillah, kejayaan demi kejayaan kita tempuh bersama. Masya Allah. Guys, saya nak ambil kesempatan ni nak ucap terima kasih banyak dekat korang semua. Sebab apa? Podcast saya yang hari tu mendapat sambutan yang syukur. Alhamdulillah, saya sangat happy, tim sangat happy. So kita ada extended version untuk podcast Celebrity ni bersama dengan saya Nabil Ahmad. 4 episod lagi untuk anda semua. So guys, ada satu quote yang selalu saya gunakan bila orang tanya saya ataupun bila orang minta saya bagi ucapan. Dia kata, Nabil, ada tak ucapan nak disampaikan kepada peminat-peminat? Saya selalu akan betulkan pengacara atau mereka-mereka yang minta saya untuk buat ucapan kepada peminat-peminat. Saya akan selalu cakap, saya tak ada ucapan untuk peminat. Saya cuma ada ucapan untuk sahabat-sahabat, untuk kawan-kawan. Sebab apa? Saya selalu rasakan yang peminat-peminat ni sebenarnya diorang ni duduk dekat level kawan-kawan. Sebab hanya kawan-kawan yang akan support kawan. Hanya sahabat-sahabat yang akan menjaga sahabat dia. Jadi kedudukan peminat-peminat saya pada saya, mereka tidak berada di kedudukan peminat, tetapi lebih daripada itu, mereka adalah kawan-kawan saya dan mereka adalah sahabat-sahabat saya. Dan itulah topik pertama kita untuk podcast kali ni guys. Kalau nak diceritakan daripada kecil sampai ke besar, saya rasa saya antara orang-orang yang mana saya akan lebihkan kawan-kawan lebih daripada keluarga saya sendiri. Sebab yelah, ayah saya seorang kerani, mak saya dulu pernah bekerja sebagai seorang cikgu di tadika. Lepas tu dia pun jadi kerani. So mereka ni life dia orang adalah bangun pagi terus ke tempat kerja, petang baru balik. Kan, dan bila balik masing-masing dah penat, masing-masing ada time masing-masing kan. So macam saya akan lebih banyak menghabiskan masa, kita pergi sekolah lepak dengan kawan, balik sekolah mengaji dengan kawan kan. Lepas mengaji petang main bola, pergi main basikal dengan kawan. So life saya daripada kecil dulu memang lebih banyak masa saya habiskan dengan kawan-kawan. Dan kawan-kawan saya ni makin lama mereka membesar dengan saya, mereka dah jadi sahabat. Mereka dah jadi lebih kurang macam a brother from another mother. Adik-beradik kan, tapi mak lain-lain kan. Itu level kita bersahabat dulu. Macam kat kampung saya ada 2 orang kawan saya yang memang daripada kecil dengan saya. Seorang nama dia Hafizul, ataupun lebih friendly kalau saya panggil dia Munir. Munir tu nama panggilan tau, tapi sekarang ni dah duduk KL kan guys. So tak boleh lah panggil Munir. Munir tu nama kampung guys. Nama KL dia adalah Pichoy. Pichoy nama dia guys kan. Dan seorang lagi kawan saya yang saya kawan daripada kecil, nama dia Fami, ataupun lebih friendly kalau saya panggil nama KL dia Tikus. Kenapa nama dia Tikus sebab ayah dia, orang panggil ayah dia Nordin Tikus. So perkataan tikus tu melekat pula dekat dia. Tapi saya panggil dia Fomi lah. Saya panggil dia Fami. Seorang lagi saya panggil Pichoy. So guys, kita ni perlu ada kawan-kawan. Kita ni perlu ada sahabat. Nabi pun hidup bersama dengan sahabat-sahabat. So kalau kita ada kawan, kita ada sahabat, maknanya kita terus dapat sunnah Nabi Muhammad SAW. So kenapa kita nak bazirkan masa kehidupan kita dengan tak bersahabat? Tak ada orang yang pernah berjaya seorang diri dia guys. Tak ada. We all need friend, we all need a team. Kita perlukan kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita untuk terus berjaya, untuk terus jadi satu orang manusia yang baik. Dan kehidupan yang kita tengah lalu ni, kita akan jumpa dengan macam-macam jenis kawan dan macam-macam jenis sahabat. Kawan dengan sahabat ni dia berbeza. Pada saya dia berbeza sebab apa? Kawan ni ada yang kawan makan kawan, ada yang kawan tikam belakang kawan, dan ada yang berstatus sahabat ni dia akan bagi tahu kita kat mana lemahnya kita, kat mana kurangnya kita, tanpa peduli perasaan kita. Kalau orang lain, contohlah kita ambil contoh. Kadang-kadang bila kita nak keluar, kadang nampak ada tahi hidung terkeluar sikit kan. Ada orang dia nampak tapi dia buat tak tahu.
Kan. Tapi sahabat dia akan macam, weh, pergi kemas hidung kau tu, sebab dia nak jaga aib kita, guys. Itu sahabat. Itu orang yang betul-betul nak jaga diri kita, nak ambil tahu pasal kita kan, nak kita selalu berada dalam keadaan baik. Ada orang dia tengok benda tu aib dekat kita, tak elok kat kita, tapi dia buat tak tahu je kan. So kita kena cari orang-orang, kita kena cari sahabat-sahabat yang mana kita boleh pegang, yang mana kita boleh pegang sampai kita mati. Sebab kita kalau mati pun, guys, kita perlu kawan-kawan, kita perlu sahabat-sahabat ni. Siapa nak angkat kita masuk kubur kalau bukan sahabat? Boleh kita mengesot sendiri-sendiri kita masuk dalam kubur? Allahu Akbar. Mustahil boleh berlaku macam tu bila kita dah mati. So bersahabatlah. Bersahabatlah macam mana Nabi bersahabat dengan sahabat-sahabat kan. Kita selalu tegur untuk kebaikan each other. Kita selalu push each other untuk jadi lebih baik. Dan macam kawan-kawan, sahabat-sahabat yang saya ada sekarang ni, saya sangat-sangat syukur lah. Sebab ada sahabat-sahabat kita yang kita kena cari. Bila kita tengok dia je, kita ingat mati. Kita tengok dia je, kita ingat iman. Kita tengok dia je, kita ingat amal. Ini sahabat-sahabat yang kita kena cari, guys. Sebab apa? Sahabat kita adalah reflection diri kita sendiri. Dengan siapa kita bersahabat, itulah yang akan menjadikan kita orang yang macam mana. Kalau kita bersahabat dengan ustaz, dengan orang-orang alim, dengan maulana, tak mustahil kita pun boleh jadi macam diorang. Kita pun boleh jadi satu orang yang lebih baik, sentiasa bagi manfaat dekat orang lain kan. Tapi kalau kita bersahabat dengan perompak, kita bersahabat dengan penzina, kita bersahabat dengan pemabuk, tak mustahil, guys, kita pun boleh jadi macam tu juga. Tapi kat sini ada satu ruang, yang mana saya pun nak kongsikan dengan korang semua yang tengah mendengar ni. Jangan pula bila kita ada sahabat-sahabat yang kita tahu, dia ni seorang pemabuk, dia ni seorang penzina, dia ni kaki disko, dia ni seorang penipu, perompak kan. Kita tak boleh terus tinggalkan mereka, guys. Inilah ruang yang saya cakap tu, di mana kat sini kita kena main peranan sebagai seorang sahabat. Kita kena tarik dia, kita kena bawa dia, kita kena angkat dia bersama-sama dengan kita. Kita kena tunjuk dekat dia, dalam hidup ni ada jalan lain yang lebih baik daripada jalan yang kau tengah buat sekarang, daripada jalan yang kau tengah lalu sekarang, daripada jalan yang kau tengah ambil sekarang. Jom, aku pimpin tangan kau, aku bawa kau, kita ikut jalan yang lurus ni, jalan yang lebih baik ni, jalan yang diredai Allah ni. Guys, kita kena jadi sahabat yang macam tu. Kalau kita nak Allah hantar kita orang-orang yang baik, sahabat-sahabat yang baik, kawan-kawan yang baik, kita kena jadi baik. Kita kena buat baik dulu. Barulah kita boleh dapat, orang kata, pulangan tu. Kan? Dalam setiap apa yang kita buat, Allah akan bagi pulangan. Allah akan bagi pembalasan. Kisos. Orang putih kata karma. Orang Arab kata apa? Kurma. Yes. Kisos. Kisos ni, dia what you give, you get back lah. Apa je yang kita buat, apa je yang kita fikir nak buat, apa je yang kita dah buat, Allah akan bagi pembalasan tu. Kalau tak dekat dunia, dekat akhirat. Tapi percayalah dan yakinlah, pembalasan Allah adalah pasti. So kita buat benda baik. Kalau kita dah buat benda baik ni, tak dapat satu pembalasan pun, kita dapat, kita macam sama je kan. Maknanya sedarlah pembalasan tu akan berlaku pada hari akhirat, dan itu adalah lebih baik untuk kamu. Kan? Sebab tak ada doa yang Allah pernah tolak dekat dalam dunia ni. Semua Allah ambil. Cuma dia nak bagi tu tak tahu bila. So guys, selalulah doa, ya Allah, hantarkanlah aku sahabat-sahabat yang baik, kawan-kawan yang baik, yang boleh dorong aku ke arah kebaikan. Aku nak jadi baik, ya Allah. Kan? Macam dulu pun ada Nabi ada pernah cerita kan, kita adalah siapa yang kita berkawan. Kalau kita berkawan dengan orang tukang besi, bau besi lah kita, bau busuk lah kita kan. Bukan nak hina orang tukang besi, tapi ni Nabi bagi tahu beza. Kalau kita bersahabat dengan orang yang jual minyak wangi, Masya Allah, maka wangilah kita dan disenangilah kita oleh orang-orang lain. So guys, Alhamdulillah saya dikurniakan sahabat-sahabat yang baik kan. Daripada kecil sampai besar, mereka masih lagi bersama dengan saya sampai sekarang ni. Dan saya harap dan saya doa sampai penghujung waktu kita hidup pun, sahabat-sahabat ni ada dengan kita. Dan sampai penghujung waktu diorang pun, kita akan terus dapat bersama dengan mereka. So guys, macam saya cakap tadi tu, selalu doa dan minta Allah hantar kita orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh untuk jadi sahabat kita, insyaAllah. So guys, until next time, untuk episod yang seterusnya,
yang berjodol Hidup Yang Aku Pilih. So banyak lagi benda-benda yang saya nak kongsikan dengan korang. So terus chill, terus jadilah pendengar setia podcast Selebriti Nabil Ahmad. Take care guys. Assalamualaikum. Bye-bye.